Dalam part yang kedua, kita akan bincangkan soalan genetic inheritance. Okey, macam yang anak-anak pelajar tahu, bab ini akan menyumbang sebanyak 13 markah dan biasanya dia akan ada 2 anak soalan lah. Okey, so yang pertama untuk part A, dia kata in red, short fur is controlled by dominant allele A besar, while long fur is controlled by recessive allele A kecil. So untuk mudahkan pelajar, so better you buat tulis sikit kat tepi dia punya simbol untuk kita tak confuse ciri mana yang dominant dan ciri mana yang recessive. Okay, the other character is black fur controlled by capital B and brown fur is controlled by small b. Okay, the two gene concerned are located on different chromosome. Ini yang menunjukkan dia ada 2 ciri. Okay, dan dia berada pada different chromosome, jadi jenis inheritance adalah dihybrid. So kita dah tahu dah cara nak tulis genotype dia, tak perlu ada slash. A cross is made between female and male rat. Okay, yang ni dia saja je nak confusekan you, supaya you akan buat XX and XY. Tapi kena ingat, kalau sex link gene ni yang ada XX atau XY, dia tak akan melibatkan 2 ciri. Okay, dan dia kata the result of the above cross, bila dia buat cross yang ke atas tadi, okay, dia dapat ini possible outcome of anak dia, di mana kalau kita tengok dari segi ratio ni, kita boleh kata 1, 1, 1, 1. So bila kita tahu dia adalah dihybrid, okay, dan dapat ratio 1, 1, 1, 1, boleh tak kita tahu jenis cross yang berlaku? Okay, yang akan dapat ratio 1, 1, 1 adalah F1 test cross, in which dia akan crosskan heterozygous, okay, dengan homozygous recessive. Okay, so itu cara you nak kena faham dan dapatkan dulu. Sebab tu penting untuk identify type of inheritance. Okay, jadi bila dia minta untuk soalan 1, state the genotype for both parent. Kebanyakan pelajar hanya bagi satu saja genotype. Bila both parent, okay, dia adalah yang heterozygous adalah A besar, A kecil, B besar, B kecil. Dan yang homozygous recessive adalah A kecil, A kecil, B kecil, B kecil. Kebanyakan pelajar dia jawab A besar, A kecil, B besar, B kecil, cross A besar, A kecil, B kecil, B kecil. Elakkan menggunakan simbol cross sebab ini dah menunjukkan kacukan, okay, yang dalam genetic diagram. So dia suruh nyatakan, so kita pakai N. Okay, so jangan buat macam ni, salah. Okay, next adalah dia kata using genetic diagram show the above cross. Above cross, tengok pada markah. Okay, dia kata 5 markah. Dia nak you buktikan macam mana boleh dapat ratio anak 1, 1, 1, 1 ni. Dan cirinya adalah seperti dalam table 1. Jadi, kita tak bermula dari F1. Okay, kita bermula dari parent, tapi parent kita bukan purebred. Maksudnya, dia bukan A besar, A besar, B besar, B besar, cross dengan A kecil, A kecil, B kecil, B kecil. This one yang kita panggil sebagai purebred. Okay, so soalan ni, dia bukan purebred. Dia terus bermula dengan heterozygous genotype cross dengan homozygous recessive. So ini dikira sebagai parental genotype. So dari parental genotype kita akan keluarkan gamete. Okay, ada 4 gamete untuk yang heterozygous dan 1 gamete untuk yang homozygous recessive. Dan bila you buat cross, you akan dapat F1 genotype, ada 4 possibility genotype. Genotype dulu diikuti dengan F1 phenotype. Okay, so pastikan ciri yang you tulis sebagai phenotype itu selari. Okay, contohnya A besar, A kecil ni short, B besar, B kecil black. Okay, kat sinilah pentingnya untuk you buat benda ni. Okay, takut kita tersilap ciri yang kita nak tulis. Okay, so untuk phenotype kita koma je. Antara setiap satu phenotype tu kita koma. Manakala kalau 4 tu dah betul, baru 4 markah. Sedangkan markah yang ada sekarang ni adalah 5. So tambahlah 1 lagi. Untuk phenotypic
ratio sebab kita nak buktikan sama macam dalam tabel 1. Okey. Jadi ingat, bila ratio mesti tulis dia F1 ke, phenotypic ke, genotypic ke. Dalam silibus kita untuk dihybrid, dia takkan minta you untuk buat genotypic ratio sebab outcome dia banyak. Okay? Kalau dia nak minta juga boleh, tapi untuk test cross macam ni. Kalau self cross memang tak ada. Okay? And then so setiap satu level ini dengan title tepi yang betul dan cross yang betul, okay, you akan dapat 5 markah. Okay, seterusnya dia tanya, name the type of cross that can produce the result above and state the purpose. So ada 2 kehendak soalan kat sini. Okay, kebanyakan pelajar berjaya jawab dengan betul, it is test cross. Tapi kebanyakan juga tulis dihybrid test cross, in which sebenarnya dihybrid ni adalah type of inheritance, sedangkan soalan just tanya type of cross. So type of cross ni ada berapa? Okay, kita ada test cross. Selain daripada test cross, kita ada self cross ataupun cross yang kita buat awal apabila homozygous dominant dan homozygous recessive organism dikacukkan, kita panggil sebagai pure breeding. Okay, atau nama lainnya true breeding. Itu sahaja yang dikategorikan sebagai cross. Type inheritance ada banyak. Yang Mendel ada 2, monohybrid dan dihybrid. Tapi yang deviate from Mendel ada banyak. Okay. Dan untuk state the purpose, okay, ini dah kali kedua soalan ini ditanya. Okay, tujuan kita buat test cross adalah sebab kita nak determine the genotype of individu. Okay, ramai yang kata to determine unknown genotype, betul. Tapi unknown genotype yang macam mana? Ada yang recessive, ada yang dominant. Yang kita nak tahu ni adalah dominant phenotype. Okay, sebab kita tahu untuk dominant phenotype, contoh dalam ciri sekarang black. Okay, dia boleh jadi B besar atau boleh jadi B besar B kecil. Jadi kita nak tentukan. So dengan buat test cross, you akan boleh dapat. Boleh rujuk kepada you punya di puncak 1 di mana dibagi tahu macam mana nak buat penentuan. Kalau kita buat test cross, sekiranya semua anak tu akan dapat satu saja outcome yang heterozygous, maknanya parent dia tu adalah homozygous dominant. Tapi kalau anak dia tu ada 50-50, 2 possibility, maknanya dia adalah heterozygous. Itu yang kita nak tentukan, determine genotype, okay, terhadap dominant phenotype. Okey, seterusnya untuk soalan B, dia bagi pula, okay, the second part berkenaan dengan fruit fly Drosophila. Okay, dia kata Drosophila ada various body colour and wing shape. Juga ada 2 karakter, ada body colour, ada wing shape. So boleh jadi dihybrid, boleh jadi linked gene. Okay, kita cari clue. So cirinya grey G besar, normal N besar. Okay, dominant over black G kecil dan vestigial, okay, N kecil. Okay, so a cross was done between homozygous grey normal, okay, homozygous grey normal dengan homozygous black vestigial, di mana F1 produce were cross with ini the first cross. Okay, and the second cross ini dia buat pula cross di mana dia kata the F1 generation produce were cross with homozygous black and vestigial. Tadi dah cross dengan black vestigial, the second one F1 yang dapat pun dia cross dengan black vestigial. Okay, so yang first ni kita boleh kira dia sebagai pure breed type of cross lah. Tapi yang kedua ini barulah dia adalah test cross. Okay, so persoalan dia, adakah dia linked gene atau dihybrid? Okay, tak ada clue dekat kepala soalan. Kita tengok kepada table 2. Dia bagi outcome F2 generation daripada cross yang kedua ni tadi. Dia dapat 4 phenotype. Tapi the number of phenotype tu ratio of the ratio show that the type of inheritance is linked gene. Kenapa? Sebab kita nampak ada 2 big value yang merujuk kepada parental trait. Okay, parental trait tadi iaitu kita tengok grey body normal wing dan juga black body vestigial wing. Tapi kita ada 2 lagi ciri baru, okay, yang merupakan ciri percampuran yang kita kategorikan dia sebagai
recombinant. Okay, jadi kat sini terbukti dia adalah link gene dan ada crossing over. Bila dia minta you buat diagram to show the table 2 punya result, dan markah dia 3 je. Okay, so nak dapat this one, you tak perlu mula daripada the first one, you hanya perlu buat the second one, iaitu bila dua homozygous, okay, kita dah tahu link gene kan, jadi dia adalah GN cross dengan GN yang kecil. Ini cross yang pertama. So anak dia kita dapat apa? Kita akan dapat G besar N besar / G kecil N kecil. Ini cara penulisan dihybrid. So inilah F1 kita. So bila you buat cross F1, buat test cross, ini yang kena buat. Okay, the first one is F1 genotype test cross. Okay, barulah ni cross ni kan. Cross ni adalah test cross dan ini dua ni adalah genotype. Dapat satu markah. Keluarkan gamit. So untuk gamit, make sure you buat arrow. Okay, katalah dia adalah link gene. So gamit dia ada 4. Okay, the second one ni hanya 1. Okay, boleh bezakan genotype dengan gamit. Okay, and then bila F1 yang you crosskan, outcome dia akan jadi F2 genotype. Okay, dan seterusnya adalah F2 phenotype. So dalam soalan kali ni, sekiranya you hanya bagi genotype, you tak akan dapat markah. You bagi phenotype pun tak akan dapat markah, sebab kedua-dua markah itu datangnya daripada kedua-dua ini, baru satu markah. Okay, so total markahnya adalah 3. Okay, dan yang terakhir, untuk dua markah terakhir, markah ke-12 dan ke-13 untuk soalan genetic inheritance, does the above cross conform the Mendelian ratio? Adakah dia mengikut Mendelian ratio? So kita tahu kalau F1 test cross Mendel, ratio dia sepatutnya akan dapat, kalau Mendel ratio, okay, dia akan dapat F1 test cross okay, dia punya phenotypic ratio dia adalah 1, 1, 1, 1. Tapi yang tadi memang ada 4, cumanya bila kita ratiokan dia akan bukan 1, 1, 1, 1. Jadi adakah ikut? Tidak. No. Dah dapat satu markah. Tak perlu ubah jadi ayat lain. Okay, tapi apa reason dia mesti phenotypic ratio untuk test cross not 1, 1, 1, 1. Tak boleh hanya guna perkataan ratio sahaja. Okey, sebab pemeriksa tak tahu you nak ratio apa. Okey, genotypic ratio ke, F1 ke, F2 ke. Jadi kena be very detail. So dalam kes ni kalau lagi tepat is F2 phenotypic ratio of the test cross is not 1, 1, 1, 1. Sebab tu dia bukan Mendel dan dia adalah link gene. So untuk soalan yang kedua, total markah adalah 13 markah. So kita akan jumpa dalam part yang ketiga untuk soalan population genetik.